Jadi kalau dia cakap benda yang tak baik, itu bukan puji namanya. Itu namanya keji. Tetapi kita lihat kenapa ada sampai namanya adab ketika pujian, ataupun ketika kita dapat pujian, ataupun ketika kita memuji orang. Kerana di dalam Islam kita akan lihat ada kalanya pujian itu boleh merosakkan orang. Pujian itu menjadi penyebab seseorang itu malas beramal. Pujian itu boleh menjadikan seseorang itu dia merasa dirinya lebih baik. Kan kita sebut pada pengajian-pengajian yang lalu, merasa baik itu satu perkara buruk yang sukar dibuang, sebab nanti akan merosakkan hati kita. Maka di sinilah diajarkan pada kita, ya, kita boleh memuji, ya, kita boleh menerima pujian, tetapi bagaimana pujian yang boleh diberi dan pujian yang boleh diterima, dan apa yang perlu kita lakukan kalau kita mendapat pujian. Kadang-kadang DJ Faiz, ada orang puji kita, benda tu kita tak ada pun. Tapi kita rasa seronok dengan orang yang puji kita, sedangkan benda tu kita tak buat. Dan kita marah pada orang dengan perkataan orang yang mana apa yang dia kata tu betul tentang kita, tapi tak elok. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Nanti kita akan pelajari di sini apa yang perlu kita lakukan ketika kita menerima pujian. Sebelum itu, ingin saya kongsikan sedikit apa yang telah disebut oleh Al-Imamul Haddad di dalam kitab Risalah Mu'awanah, yang mana Al-Imamul Haddad memberi pesanan kepada kita supaya kita tidak terkesan dengan pujian-pujian yang boleh menyebabkan hati kita menjadi rosak. Maka kata Al-Imamul Haddad, apabila ada orang yang memujimu, hendaklah kamu merasa benci di dalam hatimu terhadap pujian tersebut. Jadi orang nak puji kita, ya, dengan apa yang dia lihat pada kita. Tetapi jangan menjadikan pujian itu kita rasa selesa, sehingga kita rasa lebih baik daripada orang, sehingga kita rasa kita ini orang yang mulia. Ini merosakkan hati nanti, menjadikan nanti kita malas beramal. Orang puji kita, ya Allah, untunglah awak ni begini-begini, sebenarnya awak ni dah kedudukan lain dah daripada orang lain. Jadi kita pun, dia pun dah cakap macam tu, tak apalah, kita pun semayang sikit-sikit je lah. Sebab apa? Sebab ramai dah cakap kita ni dah nak syurga dah. Ni rosaknya pujian yang akan kita lihat. Dan kita lihat bagaimana para sahabat sendiri, mereka menjaga diri mereka daripada termakan dengan pujian. Bukan pula nanti ada orang, kalau macam tu Ustaz, kita tak payahlah puji orang. Ataupun adakah kita perlu untuk mengeji orang? Perlu kena pada waktu dan tempatnya dan caranya. Jadi itu yang akan kita bahaskan pada malam. Kita lihat apa yang disebutkan di dalam kitab kita di halaman 213. Di antara adab-adab ketika mendapat pujian dari seseorang. Apa kita nak buat kalau kita dapat pujian dari seseorang? Ada orang puji kita, maka kata Sayyid Muhammad Amin bin Idrus hafizahullah ta'ala, jika seseorang dipuji oleh orang lain atas sesuatu yang terdapat pada dirinya, ada orang puji kita, puji ni yang ada pada kita, betul lah dia puji tu, memang benda tu memang kita buat lah. Contohnya kita bangun malam ke, jadi ada orang dia nampak kita bangun malam, dia kata, baguslah awak ni bangun malam, contohnya. Maka apa kata penulis, kalaulah kita dengar orang puji kita, puji itu memang ada pada kita, maka baca doa. Tengok bagaimana Islam aja, bukan saya lah tu, saya lah tu, kan? Tapi ketika mana kita dengar orang puji kita, baca doa. Maksudnya kembalikan pujian tu pada Allah. Sebab apa? Sebab kita tak akan mendapat sesuatu yang dipuji oleh orang.
melainkan kerana Allah memperlihatkan keindahan dan kebaikan itu pada kita. Maka sebab itu, apa doa yang dibaca? Alhamdulillahillazi azharal jamil wa sataral qabih. Ni doa ni kena faham dengan baik. Apa doa tersebut? Segala puji bagi Allah yang menzahirkan kecantikan dan yang menutup keburukan. Kenapa orang puji kita, Faiz? Sebab orang nampak cantik dan baik kita. Sebenarnya kita ada buruk, kan? Mungkin sekarang kita di dalam live, orang tengok mungkin kita nampak cantik, nampak kemas, nampak bergaya contoh. Tapi kalau dia nampaklah kita kat rumah, dia pun takut tengok, ya Allah macam ni rupanya. Tapi kenapa orang puji kita? Kerana Allah memperlihatkan yang baik-baik pada kita dan Allah menutup keburukan kita. Jadi ketika mana kita menerima pujian, ingat ianya datang daripada Allah yang menzahirkan kecantikan itu pada kita. Maka pujilah Allah dan jangan dabik dada merasakan kita berhak dengan pujian tersebut. Jadi perkara-perkara ni penting untuk selamatkan kita daripada rosak hati kita. Pujian ni dia menggegarkan hati kalau tidak dijaga dengan baik. Jadi doa ni hafal baik-baik. Sebab apa? Sebab penting. Ramai orang puji kita dengan sesuatu yang ada pada kita. Apa kita nak buat? Maka pujilah Allah dengan menyebutkan Alhamdulillahillazi azharal jamil wa sataral qabih. Segala puji bagi Allah yang menzahirkan, menunjukkan kecantikan dan yang menutup keburukan. Baik. Jika seseorang dipuji oleh orang lain, ini yang kedua. Jika seseorang dipuji oleh orang lain atas sesuatu yang tidak terdapat pada dirinya. Ada orang puji kita kadang-kadang benda tu tak ada pada kita. Dia kata kita bangun malam. Contoh kalau duduk asrama dulu kan. Kita bangun malam nak pergi tandas. Kawan kita terjaga tu, ya Allah bagusnya dia ni. Malam-malam bangun malam. Sebenarnya nak pergi tandas. Bukan nak pergi semayang pun. Maka dia puji kita dengan sesuatu yang tak ada pada kita. Tapi kita selalunya mengiyakan, alah sikit-sikit je Syekh. Kita pula sikit-sikit je Syekh, padahal tak pun semayang. Pergi jamban je. Tapi kita mengiyakan pujian orang. Sikit-sikit je Syekh, tak ada apa pun anak ni. Cakap tu kira macam tawaduk lah. Tapi tawaduk bohong nama dia. Kan? Maka apa kita sebut? Allahumma ja'alni khairan mimma yazun. Ya Allah, jadikanlah aku ni, ataupun jadikanlah pada aku ni kebaikan sebagaimana yang mereka sangka. Kita tak buat, maka kita harap, ya Allah jadikan aku macam mana yang dia sangka. Maksudnya dia sangka kita bangun malam, kita tak bangun malam. Ya Allah jadikanlah aku orang yang bangun malam sebagaimana yang mereka sangka. Wala tu'akhidni bima yaqulun. Jangan ambil aku dengan apa yang mereka kata. Waghfirli ma la ya'lam. Dan ampunkan aku benda-benda yang mereka tak ketahui. Orang-orang yang puji kita ni kerana tak tahu keburukan kita. Sebab itu disebutkan apa? Kalaulah keburukan ni dapat dibau, Faiz, keaiban ni dapat dibau, nescaya orang tak ada siapa pun nak kahwin dengan, tak ada siapa pun nak kawan ni. Sebab apa? Sebab kita ni sebenarnya banyak buruk. Tetapi kerana rahmat Allah, Allah sembunyikan. Semua nampak pada kita kecantikan. Tiba-tiba kita dah ambil dada rasa, ya Allah, kitalah orang yang layak dipuji. Kitalah orang yang patut layak dapat penghargaan. Ajaib tak? Ajaib. Ajaib orang-orang yang tidak sedar hakikat diri. Sebab tu, kalaulah kita nak jadi orang yang tawaduk, kalau kita nak jadi orang rendah diri, kalau kita nak jadi orang yang sedar diri, orang yang merendah hati, kata Syekh Hisham Kamil, jawab satu soalan je. Satu soalan ni kita nak kena jawab pada diri kita.
Man anta? Syekh kata, siapa kamu? Kadang-kadang kita tak boleh jawab pun siapa kita. Kita tak tahu kita ni hamba, kita tak tahu kita ni lemah, kita tak tahu kita ni kurang. Tapi kalau kita tahu kita hamba, kita lemah, kita kurang, kita berhajat kepada Allah, kita perlukan semua ni, maka ketika itu kita tak terkesan dengan apa-apa yang berlaku pada diri kita. Pujian ke, Allah nak puji apa ni? Ni pun sihat Allah yang bagi, contohnya. Itulah kunci kalau kita nak tawaduk. Jawab, man anta ni? Siapa kita? Tapi kalau kita masuk, saya ketua ni, saya duit saya banyak ni, ni semua saya punya, bagaimana akan lahir diri yang tawaduk? Takkan lahir, kerana tidak mengenal diri. Sebab itu ketika mana disebutkan man arafa nafsahu arafa rabbah, siapa yang kenal diri dia akan mengenal Allah. Betul lah. Sebab ketika mana dia tahu dirinya hamba, maka dia mengenal Allah sebagai Tuhan yang menciptakan, yang paling dan layak disembah, yang mana sifatnya istighna, yang mana kita semua berhajat kepada Allah. Baik, jadi ketika mana kalau orang puji kita dengan pujian yang tak ada pada diri kita, maka doa pada Allah, ya Allah ampunkan kita dengan kita punya salah. Ya Allah jadikan kita sebagaimana orang yang mereka sangka. Supaya apa? Supaya kita jadi orang yang baik-baik. Baik, seterusnya insya-Allah kita akan sambung setelah ini insya-Allah. Jadi sahabat pendengar, teruskan setia bersama kami. Adab ketika mendapat pujian akan kita dengarkan sambungannya selepas ini. Jadi anda jangan ke mana-mana. Teruskan setia di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ard wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Radio IKIM 20 tahun sentiasa memberi anda informasi terkini, kisah dan tauladan yang memberi inspirasi dan sentiasa menjadi radio Islami nombor 1 anda. Terima kasih atas sokongan. Radio IKIM 20 tahun sentiasa relevan dan terkini. Terima kasih atas perhatian anda. Radio IKIM 20 tahun Inspirasi Inforia Islami. Waktu ini bertemankan saya Faiz Haji Osman dan juga Al-Fadil Ustaz Ahmad Salahuddin Harun untuk kita bawakan bicara adab kita. Dah kita dengarkan tadi, kita nak sambung lagi pengajian kita pada malam ini tentang adab ketika mendapat pujian. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih di Faiz. Hafizahullahu ta'ala wa matta'hu bisihatin wa afiyah. Sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita teruskan pengajian kita pada malam ini dengan kata penulis hafizahullahu ta'ala, perkara yang ketiga, ketika mana kita mendapat pujian daripada seseorang, maka perlulah kita mendidik hati dari sifat bangga terhadap sanjungan. Jangan rasa seronok dan selesa dengan pujian orang lain, kerana kebanyakan manusia pada zaman sekarang ini
memuji seseorang yang tidak berhak untuk dipuji dan mencaci seseorang yang tidak berhak untuk dicaci. Hari ini ada kalanya neraca pujian dan celaan itu sudah tidak lagi mengikut aturan syarak ataupun tidak mengikut timbangan syarak. Mereka memuji orang-orang yang dirasakan layak dipuji pada hawa nafsu dan mengeji orang-orang yang rasanya seseorang itu tidak bertepatan dengan keinginan hawa nafsunya. Maka kena didik diri kita kalau orang puji kita. Jangan rasa pujian itu semuanya benar. Kerana sebagaimana yang disebutkan tadi. Kita lihat, tengok apa disebutkan. Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit hafizahullahu ta'ala, seorang ulama di Madinah Al-Munawwarah, beliau menyebutkan la ibrata bimadhi ahli zamani wala bizammihim. Tidak ada nilainya pujian maupun cacian orang-orang pada zaman sekarang. Kerana apa? Kerana hati-hati yang banyaknya rosak. Hati-hati yang sakit, yang tidak dapat melihat yang mana benar, yang mana salah. Maka bagaimana nak diiktibar pujian pada orang yang tidak mengetahui hakikat yang sebenar? Li'annahum yamdahuna man la yastahiqul madha. Kerana mereka memuji seseorang yang tidak berhak untuk dipuji. Wa yadhummuna man la yastahiqu adh-dhamma. Dan mereka mencela seseorang yang tidak berhak untuk dicela. Jadi, sebagaimana kita sebutkan dalam rentetan pengajian kita minggu lalu, jaga perbicaraan kita. Termasuklah perbicaraan itu ketika memuji seseorang ataupun mendapat pujian dari seseorang. Jangan rasa selesa dengan pujian. Ingatlah, sebenarnya banyak lagi sifat buruk kita daripada dilihat oleh orang. Maka Allah lah yang layak untuk dipuji, dan semua kebaikan kita adalah kerana ianya datang daripada Allah Ta'ala. Baik, perkara keempat, kata penulis, tidak bangga dengan pujian yang tidak terdapat pada dirinya. Ni antara penyakit umat hari ini. Bahkan mungkin kita mohon pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala selamatkan kita daripada penyakit tersebut dan ubati kita kalau kita sakit dengan sakit tersebut. Apa dia? Bila orang puji kita, benda tu tak ada pada kita, kita syok. Saya dah sikit-sikit tu. Walaupun pujian itu sebenarnya tak layak pada kita. Ada orang pada zaman ini bayar pula orang untuk puji dia. Lagi hebat. Kan? Supaya apa? Supaya orang lain suka dia. Supaya orang lain akan mengikut dia. Sedangkan orang yang memuji itu dia yang bayar. Macam mana kita nak iktiraf pujian orang pada zaman ini? Sedangkan pujian itu pun datangnya kerana ia merupakan pekerjaan. Jadi perlu kita jaga baik-baik. Tengok, tidak bangga dengan pujian yang tidak terdapat pada dirinya. Dan tidak marah dengan cacian yang pada hakikatnya memang terdapat pada dirinya. Orang hari ini pula, kalau ada orang caci, benda tu benar, marahnya bukan kepala. Beria-ria marah. Puji dengan sesuatu yang tak ada, seronok. Caci dengan satu benda yang memang betul, marah. Jadi kita punya kehidupan sebenarnya sudah terbalik dengan apa yang sebenar. Bahkan saya ingat tentang pujian yang tak ada. Ketika kami mengaji kitab Hikam Al-Imamul Haddad dulu, disebutkan oleh Syekh. Syekh kata apa? Ingat ketika mana seseorang memuji kamu dengan sesuatu yang tidak ada pada kamu. Ada orang puji kita DJ Faiz dengan benda yang tak ada pada kita. Maka apa dia Syekh kata? Syekh kata, ketika seseorang puji kamu dengan sesuatu yang tidak ada pada kamu, maka jaga-jaga.
Nanti kalaulah dia membenci kamu, dia akan cela kamu dengan sesuatu yang juga tidak ada pada diri kamu. Iyalah, kalau puji pun dia boleh puji dengan benda yang tak ada pada kita. Kalaulah dia dah tak suka, tak hairan dia akan katakan sesuatu yang memang tidak pernah kita lakukan. Itu tak pelik, kerana dirinya sudah diselubungi dengan kebencian. Maka perkara ini perlu kita ambil perhatian. Allah berfirman dalam kitab-kitabnya yang terdahulu. Maka disebutkan apa? Dalam kitab Adabud Dunya Waddin. Fima anzalallahu minal kutubis salifah ajibtu liman qila fihi al-khair wa laysa fihi kaifa yafrah. Tengok. Aku hairan terhadap seorang hamba yang dipuji dengan kebaikan. Bagaimana dia merasa senang padahal pujian tersebut tidak terdapat pada dirinya. Kita pun pelik. Dia rasa seronok pula. Orang tak cakap pun pasal dia. Dia berasa tu pujian untuk dia. Wa ajibtu liman qila fihi syar wa huwa fihi kaifa yaghtab. Aku juga hairan terhadap seorang hamba yang dicela. Bagaimana dia dapat marah padahal celaan tersebut memang benar terdapat pada dirinya. Tapi kita lihat realiti yang berlaku sebaliknya. Apa yang kita boleh sebut? Tanda matinya hati-hati dan sakitnya jiwa-jiwa umat pada ketika itu. Sebab tu antara doa yang kita kena banyak baca, Allahumma arinal haqqa warzuqna ittiba'. Ya Allah, perlihatkan kepada kami yang benar itu benar dan rezekikan kami mengikutnya. Hari ini bukannya tidak ada kebenaran, tetapi kita tidak melihat kebenaran itu. Kebenaran ada, tetapi kita tak nampak. Maka mohon kepada Allah agar Allah perlihatkan. Wa arinal batil batila warzuqna ijtinabah. Dan ya Allah, perlihatkan kepada kami yang batil itu batil dan rezekikan kami menjauh. Kerana apa? Yang boleh mendekatkan kita kepada taat dan menjauhkan kita dari maksiat itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kelima, tidak memuji seseorang kemudian mengumpatnya. Ini pun penyakit kita juga. Orang tu datang, ya Allah, cantiknya baju awak, cantiknya rambut awak, pujinya. Dia keluar je, rambut rebonding lah tu. Allah. Mengumpat balik kawan yang tadi dia puji. Dia tu baju tu dah 3 hari dah pakai, tapi pujilah juga sekarang, nanti dia tak nak kawan dengan kita. Dia maslahat dunia difikirkan sentiasa oleh manusia, tetapi kemaslahatan akhirat dibiarkan begitu sahaja. Maka jangan kita jadi orang yang di depan orang tu kita puji, di belakang kita mengumpatnya. Apa bahayanya? Tengok dekat situ, diletakkan illah dia, sebab dia kenapa? Kerana hal ini termasuk salah satu sifat munafik. Kita kena jaga baik-baik. Kedudukan orang yang munafik ini, kedudukannya di mana? Fi darkil asfali minan nar. Di dalam bawah sekali daripada api neraka. Kalau kita baca hadis, kita lihat bagaimana Nabi sebut orang yang paling ringan siksaannya di akhirat adalah dia berdiri pijak bara api neraka. Tak masuk pun lagi. Baru pijak sahaja menggelegak otaknya cair. Dia kata pada diri dia, ya Allah, akulah orang yang paling berat siksaannya. Bayangkan. Jadi apa yang kita sangka kalaulah seseorang itu Allah jerumuskan ke dalam neraka. Inilah yang menjadikan orang-orang saleh mereka sangat menjaga diri mereka.
Kalau kita baca dalam kitab Ayyuhal Walad, disebutkan bagaimana Al-Imam Hasan Al-Basri ketika mana diberikan oleh muridnya air, dia pegang air tu sejuk, pengsan dia. Pengsan dia DJ Faiz. Kenapa? Bila mana dia bangun, anak murid dia tanya, kenapa yang pengsan? Bila tadi aku pegang air tu aku rasa sejuk. Aku teringat macam mana orang keadaannya di neraka, mereka tak dapat air. Mereka minum hanyalah nanah dan bagaimana panasnya api neraka. Bila teringat tu, pengsan tu. Ya Allah. Kerana apa? Kerana kebersihan hati mereka. Hari ini masa untuk kita bersihkan hati. Hari ini untuk kita gantungkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Dengan ujian yang pelbagai menimpa kita dan saudara-saudara kita, menunjukkan hanyalah kepada Allah tempat kita bergantung. Tak ada sesiapa lagi yang boleh kita harapkan melainkan hanya Allah. Maka banyakkan sebut pada diri kita dalam zikir, hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah yang menjadi wakil kepada kita ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ni kena zikir selalu. Kita duduk PKP di rumah, tak ada buat apa, banyakkan zikir. Ingatkan hati kita kepada Allah. Jangan biarkan syaitan menguasai diri kita sehingga kita melakukan perkara-perkara yang tidak dianjurkan di dalam agama. Baik, kemudian yang ke-6 sebelum kita berehat, jika harus memuji seseorang, kalaulah kita nak puji juga seseorang, maknanya memang keperluan dia untuk dipuji dan dia layak untuk dipuji, maka lebih utama adalah menggunakan lafaz ahsibu kadza wa kadza, ataupun in kana yura annahu kadzalik wa hasibuhu Allah wa la yuzakki 'ala Allahi ahada. Apa maksud dia? Ahsibu kadza wa kadza. Kalaulah ketika mana kita tengok seseorang, maka kita katakan aku menyangkakan dia begini-begini. Kita jangan terhukum dia, oh dia ni wali ataupun dia ni begini, tapi kita kata aku menyangka dia begini-begini. Sebab apa? Atas apa yang kita lihat pada zahir. Mungkin saja dia bukan macam tu. Berdasarkan hadis daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Abi Bakar, Abdurrahman bin Abi Bakar, dia meriwayatkan dari ayahnya, sesungguhnya terdapat seorang lelaki yang namanya disebutkan di hadapan Nabi. Maka orang lain memujinya dengan sifat yang baik. Bila cakap tentang seorang, dia dipuji. Maka Nabi berkata, celakalah kamu telah memutus leher temanmu. Beliau menyebutkannya berkali-kali. Kemudian beliau berkata, yakni baginda Nabi, jika salah seorang dari kalian harus memuji, maka katakanlah aku mengira demikian dan demikian. Aku menyangka dia ni macam ni. Maksudnya benda yang baik. Jika terbukti seperti itu, maksudnya memang dia sedemikian, maka Allah lah yang akan menghisapnya. Allah yang tentukan amalan yang dia lakukan tu. Dan aku tidak akan mendahului Allah dalam penentuan seseorang. Jangan kita letakkan dia ni syurga, dia ni neraka, dia ni begini. Kita pula jadi Tuhan. Tapi kita sebut ahsibu, aku menyangka dia ni begini-begini dengan apa yang telah dilakukan. Tengok betapa halusnya agama ajar kita dalam bermuamalah dengan seseorang. Baik nak puji seseorang, baik nak menyatakan tentang keburukan seseorang. InsyaAllah selepas ini kita akan sambung lagi sedikit berkaitan dengan adab-adab ketika mana memuji ataupun menerima pujian. InsyaAllah kepada anda, teruskan kesetiaan bersama-sama kami untuk bicara adab kita. Kembali seketika nanti, dengarkan IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Sesungguhnya
Allah mencintai orang-orang yang gemar bertaubat dari maksiat dan bersungguh-sungguh dalam bersuci dari segala macam kotoran. Surah Al-Baqarah ayat 222. Dalam Islam, menjaga kebersihan sangat diutamakan. Ia juga merupakan salah satu langkah penting untuk menghindari wabak COVID-19. Pastikan anda mengamalkan langkah-langkah ini bagi mengelakkan jangkitan virus COVID-19. Membasuh tangan dengan cara yang betul, membersihkan diri serta memastikan persekitaran rumah sentiasa bersih. Penjagaan kebersihan diri dan persekitaran hendaklah menjadi keutamaan ketika ini dan pada bila-bila masa. Menjaga kebersihan juga merupakan tanggungjawab semua pihak. Oleh itu, marilah kita hindari penularan virus ini dengan memastikan penjagaan kebersihan setiap masa. Pesanan khidmat masyarakat ini dibawakan kepada anda oleh IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Penyampai berkaliber, Salam wa rasul junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. pengisian bermutu, Muhammad wa alihi wasallam. inspirasi, Inforia Islami, semuanya di IKIM. Teruskan kesetiaan bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Bicara adab kita bawakan pada malam ini berkaitan dengan adab ketika menerima ataupun memberi pujian. Kita nak sambung lagi perbincangan kita, pengajian ilmu kita. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Encik Faiz dan pendengar IKIM yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita teruskan perbahasan kita di dalam adab mendapat pujian. Bagaimana nak disebutkan satu pujian itu hakikatnya pujian yang baik? Bagaimana kita nak tahu pujian itu pujian yang buruk? Ada orang dia sengaja puji orang supaya orang tu makin rosak akhlaknya, ataupun makin jauh daripada Allah. Maka itu pujian yang buruk. Tetapi ada pujian yang bila mana dipuji seseorang akan tambah ketaatannya kepada Allah. Jadi maksudnya ada puji yang baik, ada puji yang buruk. Maka kita lihat di halaman 215 disebutkan faedah daripada penulis hakikat dari satu pujian. Macam mana hakikat sesuatu pujian ni? Maka disebutkan ada yang disebut pujian bertujuan ataupun ia merupakan perkara yang baik. Bila? Yang pertama, pujian dari Nabi SAW atau orang soleh atau orang alim yang ditujukan kepada orang mukmin, yang mana dengan pujian tersebut bertambahlah semangatnya untuk melakukan kebaikan. Jadi kalaulah yang puji kita itu dari kalangan orang alim, dari kalangan orang soleh, sebenarnya ia bukan semata pujian tetapi juga doa. Sebab itu dalam hidup kita kena latih diri kita duduk dengan orang-orang soleh. Banyakkan duduk dengan orang-orang soleh. Bukan kerana ingin mereka memuji kita semata-mata, tetapi dengan harapan dengan pujian itu juga menjadi doa pada diri kita, sekaligus menambah ketaatan di dalam diri kita. Tengok Nabi sebut dalam sebuah hadis, "Idza mudihal mu'min fi wajhihi rabal imanu fi qalbihi." Jika seorang mukmin dipuji di hadapannya, nescaya bertambahlah iman dalam hati. Jadi kalaulah seseorang itu orang yang alim, dia nak memuji seseorang mukmin dengan niat agar bertambah iman dan amalnya, maka itu pujian yang baik. Boleh. Jadi kalaulah nanti ada tok-tok guru puji kita, ada orang-orang alim puji kita, jangan marah dia pula. Kita pula kata, wahai tuan guru, kan, contoh kita pula ceramah dia. Sebab kita dah dengar kelas pengajian, jangan puji-puji saya ni. Jangan, tak boleh puji-puji. Nanti dia kata, sudah, siapa pula lah yang mengajar dia ni. Jadi puji itu ada yang baik, ada puji yang buruk. Jadi kalau dari kalangan orang soleh, pujian mereka untuk tambahkan kita lagi semangat agar menambah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Itu yang pertama. Kemudian disebutkan di halaman 216 ada puji yang disebut puji yang buruk.
iaitu pujian dari seseorang yang ditujukan kepada orang lain, yang mana pujian tersebut menyebabkan orang yang dipuji berbangga diri. Ni yang banyak berlaku. Kita puji seseorang, dia rasa seronok dengan pujian kita, atau menjadikannya malas dalam beribadah. Kita dengar orang ni puji kita, tak siapa-siapa puji kita, dia kata awak ni dah wali tingkat ke-89 dah. Kita pun kata, oh ya ke, saya pun tak tahu saya wali. Itulah saya punya kelebihan. Contoh, kita pula percayalah bila benda-benda yang kita rasa meningkatkan kedudukan kita, sedangkan ia menjadi sebab kita malas untuk ibadah. Itu pujian yang buruk, atau dapat menimbulkan sifat-sifat tercela yang lain. Apa contohnya? Ada orang bila dipuji, dia jadi orang yang riak. Ada orang bila dipuji menjadi orang yang perasan. Ada orang yang bila dipuji merasa takabur dan sebagainya. Jadi ini pujian yang tidak membantu kita untuk dekat kepada Allah. Jadi dihindari, dijauhi, tidak perlu didengari dan dipercayai. Nabi sebut, idza ra'aitumul maddahin fahthu fi wujuhihimut turab. Jika kalian melihat kelompok yang suka memuji, maka taburkanlah debu ke wajah mereka. Maksudnya apa? Bagi ingatan kepadanya bahawasanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, perkara ini boleh merosakkan diri orang yang dipuji. Para ulama bahaskan tentang apa maksud taburkanlah debu ke wajah-wajah mereka. Kalau di sini dijelaskan, yang pertama, mengambil debu dan menaburkannya ke wajah orang memujinya. Memang letak sungguh debu tu. Tapi pandangan yang lain, yang kedua, memberi wang kepada orang yang memujinya sebagai balasan atas pujiannya. Yang ketiga, memberi sedikit hadiah pada orang yang telah memujinya. Orang yang dia nak dunia, bagi dunia lah, dia tak dapatlah akhirat. Tidak memberi hadiah apapun kepada orang yang telah memujinya, supaya dijadikan pelajaran baginya agar tidak memujinya lagi. Jadi maksud tentang taburkanlah debu ke wajah-wajah mereka ini berbeza pandangan ulama berkaitan dengan. Tapi cukup untuk kita tahu bahawasanya kalaulah pujian yang membawa kepada rosaknya hati kita, maka itu satu pujian yang perlu kita jauhi. Baik, kita lihat sedikit lagi daripada apa yang disebutkan oleh penulis. Yang ketujuh, tidak memuji orang-orang fasik. Ingat, jangan puji orang yang tidak layak untuk dipuji hanya kerana dunia yang kita kejar. Ni kena ada pendirian. Iza mudihal fasiqu qadibar rabbuh. Apabila orang fasik itu dipuji, maka Allah menjadi murka. Wahtazzal arsyu, dan goncanglah arsy. Jadi jangan puji orang yang tak layak dipuji. Yang ke-8, mengingatkan kekurangan orang lain secara lembut dan sopan. Ketahuilah bahawa mengingatkan kekurangan orang mukmin lebih utama daripada memuji. Mana lebih baik, kita puji orang tu ke kita tegur dia? Menegur dirinya yang ada kekurangan dengan cara yang lembut, itu lebih baik daripada memuji. Sebab apa? Kerana orang mukmin adalah sebagai cermin kepada mukmin yang lain. Tengok disebutkan, al-mu'min mir'atul mu'min iza ra'a fihi aiban aslahahu. Orang mukmin merupakan cermin bagi mukmin lainnya. Jika dia melihat padanya kekurangan, maka dia memperbaikinya. Kita nampak ada kekurangan pada saudara kita, maka kita perbaiki. Dan yang lebih kita perlu perbaiki diri kita. Ketika kita nampak keaiban orang, maka itu tanda bahawasanya perkara tersebut juga ada pada diri kita. Yang terakhir disebutkan oleh penulis di dalam kitab ini,
tidak marah kepada seseorang yang telah mengingatkan kekurangannya. Bahkan ucapkan terima kasih. Akan tetapi ucapkanlah terima kasih padanya serta doakanlah. Tengok. Apa kata Sayyidina Umar? Rahimallahu imra'an ahda ilaina masawi'ana. Semoga Allah merahmati seseorang yang telah menghadiahkan kepada kami keburukan-keburukan kami. Kenapa kita perlu bagi hadiah? Sebab kita tak nampak keaiban kita. Kalaulah ada orang yang mengingatkan kita keburukan kita, itu tandanya kita nak dibersihkan oleh Allah dari sifat-sifat buruk. Maka orang tadi yang kita menyangkakan melihat keburukan kita, sebenarnya adalah untuk menyedarkan kepada kita di mana kekurangan kita. Kita ini penuh dengan kekurangan, penuh dengan serba kesalahan. Kerana yang sempurna itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kesimpulan daripada apa yang kita bahaskan pada malam ini, ketika mana kita dipuji, maka kembalikan pujian kepada Allah. Itu yang penting. Kembalikan pujian kepada Allah. Ingat, orang memuji kita kerana Allah menunjukkan yang baik pada kita dan Allah tutup segala keburukan kita. Kalaulah dizahirkan keburukan kita, yang kitalah yang mengetahui, nescaya tidak akan ada pujian yang layak untuk diberikan kepada kita. Yang layak untuk dipuji itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bila kita menerima pujian, jadikan ia, kembalikan ia kepada Allah, agar kita diberi pahala atas pujian orang lain pada diri kita. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada penyakit ketika menerima pujian, kerana itu boleh merosakkan hati kita, bahkan menjadikan kita golongan-golongan yang malas untuk mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu Subhanahu wa ta'ala a'lam. Alhamdulillah, jazakumullah khair Ustaz untuk perkongsian kita kali ini dalam tajuk kita adab ketika mendapat pujian. Dah kita dengarkan banyak yang kita dah ikuti. Alhamdulillah, terima kasih kepada sahabat-sahabat kita yang berkongsi respon, yang menulis pada poin-poin yang Ustaz kongsikan di Facebook, di YouTube. Terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah Ustaz ada kesempatan kita jumpa lagi minggu hadapan Ustaz. InsyaAllah. Di waktu yang sama, Selasa 9 malam, Inspirasi Inforia Islami. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala. Buat anda sahabat-sahabat saya, teruskan setia bersama kami. IKIM Bermunajat akan kembali semula hari dan waktu yang sama, Selasa 9 malam di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Assalamualaikum, saya Pio Azman. Perasan tak kadang-kadang hati rasa tak tenang? Boleh jadi sebab jauh dengan Allah. Sebab tu kita dianjurkan berkorban. Diri akan lebih dekat dengan Allah, sekaligus hati lebih tenang. Saya syorkan anda buat korban dengan serantau Muslim. Untung berganda, pahala korban dapat, pahala sedekah pun dapat. Serantau Muslim akan bantu anda sedekah daging korban kepada fakir miskin. Jom berkorban. Layari sekarang korbanmudah.com atau hubungi 010-668-2270. Sedekah serantau Muslim. Malaysia terkenal dengan keunikan dan kepelbagaian makanan yang merupakan manifestasi kemajmukan budaya masyarakat di negara ini. Perkara ini lahir dipengaruhi oleh sejarah, budaya, sains dan teknologi. Buku Kepelbagaian Budaya Pemakanan di Malaysia, Perspektif Islam, akan mengupas perkembangan budaya pemakanan yang dibawa oleh 3 kaum utama di Malaysia, iaitu Melayu, Cina dan India, serta melihat bagaimana Islam memainkan peranan. Dengan harga RM45, dapatkan di laman sesawang ikimniaga.my atau melalui aplikasi Shopee dan Lazada. Hubungi 03-6204-6388 atau 389 untuk maklumat lanjut. Nuraisa, Nuraisa, kosmetik mesra wuduk Nuraisa. Nuraisa, Nuraisa, kosmetik mesra wuduk Nuraisa. Nuraisa, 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 makeup mudah dibersihkan. Pilihan ramai wanita, kosmetik mesra wuduk Nuraisa. Ramai wanita, kosmetik mesra wuduk Nuraisa. Apa sah? Nuraisa. Ini masalah
kemaslahan. Maka kita tanyalah pada Tuan Mufti. La yuftin nas hatta yuftil mufti. Tak ada orang boleh keluarkan fatwa kecuali mufti. Mufti yang paling faham. Bila yang saya katakan ini bercanggah dengan fatwa Tuan Mufti, maka campakkan pendapatku pakat pendapat mufti. Sebab apa? Sebab saya baru 2-3 hari kat sini, yang saya sampaikan hanya ilmu saja. Sedangkan mufti, ilmu yang dah bercampur dengan waqi' yang terjadi di tengah-tengah masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila bersyariah hidup lebih indah, dengarkan syariah dan